Okay, selamat pagi dan salam sejahtera. Selamat aa, datang ke program tuition SPM Matematik Tambahan Anjuran bersama Madris Datuk-Datuk Negeri Melaka dengan kerjasama Pejabat Pendidikan Daerah Jasin. Saya memperkenalkan diri saya. Saya Cikgu Chok. Saya kini mengajar di SMK Datuk Bendahara Jasin Melaka. Untuk pagi ini, Uh, bersama-sama cikgu kita akan bincangkan bab 2 tingkatan 4 iaitu fungsi kuadratik. Okey, ah uh, cikgu percaya eh semua pelajar uh, bab ini pun dah belajar di sekolah. Right? bab 2 fungsi kuadratik. Okey, fungsi kuadratik ah uh, dia terdiri pada tiga standard kandungannya. 2.1 persamaan dan ketaksamaan. 2.2 jenis-jenis punca persamaan kuadratik dan 2.3 fungsi kuadratik. Okey, untuk 2.1 iaitu persamaan dan ketaksamaan, pelajar aa, perlu selesaikan persamaan kuadratik dan juga ketaksamaan kuadratik. Di samping itu, pelajar perlu membentuk persamaan jadi fokus kita pada hari ini lebih kepada selesaikan persamaan kuadratik dan juga ketaksamaan kuadratik. Untuk 2.2 jenis-jenis punca persamaan kuadratik eh. Jadi di sini pelajar akan belajar jenis-jenis punca persamaan kuadratik dan juga nilai pembeza layan. Eh, pembeza layan ni ialah D besar eh. B kuasa 2 tolak 4AC dan gunakan ilmu pengetahuan yang telah dipelajari untuk selesaikan masalah. Manakala untuk 2.3 di bawah tajuk fungsi kuadratik, okay, yang ini pelajar perlu uh, menganalisis eh, kesan perubahan A, B dan C terhadap bentuk am. Okay, bentuk am fungsi kuadratik iaitu fx sama dengan AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Hai, apa akan terjadi sekiranya pemalar A, B dan C berubah terhadap bentuk dan juga kedudukan graf. Okay. Pelajar harus hubungkaitkan kedudukan graf fungsi kuadratik dengan jenis punca. Hai, dengan jenis punca. Seterusnya, pelajar perlu membuat perkaitan antara bentuk vertex fungsi kuadratik iaitu f fx uh, sama dengan a kurungan x tolak h kuasa 2 tambah k dengan bentuk fungsi kuadratik yang lain. Okey, kat sini bentuk eh bentuk uh, fungsi kuadratik ada tiga. Uh, ada bentuk am, bentuk vertex dan juga bentuk pintasan. Jadi apakah kaitan antara bentuk am, bentuk vertex dan juga bentuk uh, pintasan. Ya. Seterusnya, pelajar akan menganalisis kesan perubahan A, H dan K terhadap bentuk dan juga kedudukan graf uh, Fx sama dengan A kurungan X tolak H kuasa 2 tambah K. Dan pelajar perlu melakarkan graf fungsi kuadratik uh, akhirnya selesaikan masalah yang melibatkan fungsi kuadratik. Untuk bahagian 2.3 ini, cikgu akan bincang uh, secara lebih mendalam pada uh, sisi kelas yang akan datang ya. Eh. Okey, pelajar uh, untuk mempelajari topik fungsi kuadratik, cadangan cikgu uh, pelajar boleh uh, installkan eh right, Desmos uh, dalam PC pelajar ataupun uh, gunakan handphone pelajar eh right, installkan apps ini sebab dia sangat membantu. Hai, right? apa itu Desmos? Okey, cikgu tunjukkan ya. Eh? Okey, ini adalah satu contoh uh, apps Desmos, hai, right? di mana uh, pelajar boleh mengenali secara mendalam uh, apa rupa apa yang dikatakan fungsi kuadratik. Hai, right? macam mana graf dia rupa graf dia ni. Hai. Right? Okey, contohnya kita ada bentuk am f eh? X sama dengan AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Eh, di sini kita ada nilai A ialah 1, nilai B ialah 1 dan juga C ialah negatif 6. Jadi inilah lupa grafnya. Eh, ini lupa grafnya. Kalau kita lihat graf ini sebenarnya dia ada terdiri daripada dua punca nyata yang berbeza. Di mana X1 dia ialah 2 positif 2 dan satu lagi x2 Sekejap tu tarif right? Okey punca dia ter, tidak tertarif Dan dia sebenarnya Maksud dia dia tiada uh, punca yang nyata right? Okay. X1 undefined X2 undefined Dan kita dapati B kuasa 2 tolak 4 AC dia bernilai negatif Okey uh, Jadi, uh, cikgu sarankan pelajar gunakan Uh, why not installkan Desmos dan mempelajari topik fungsi kuadratik. Okay, selain itu, eh, uh, boleh juga uh, mengetahui titik maksimum eh, right, ataupun titik minimum. Okay, contohnya kita ada titik maksimum dia, eh, right, iaitu x sama dengan negatif b per 2a dan y dia kita gantikan nilai x dalam persamaan kuadratik. Okey. Sekarang cikgu uh, tunjukkan graf yang memintas eh, memintas. Okey, sekali lagi. Okey, sini pun kita nampak eh kalau a kita ialah positif, eh, right, nilai a kita positif, graf kita graf senyum. Eh. Right. Kalau nilai A kita negatif uh, graf dia adalah graf sedih eh. Uh, ini graf sedih lah ok, okay. kalau dia positif uh, dia memintas pada paksi Y iaitu paksi Y dia ialah negatif right. Like, pintasan Y dia ialah negatif 6 right. Like, di sini eh. jadi uh, pelajar uh, boleh install dulu uh, X ini eh kalau belajar topik ini Okey, kita masuk pada uh, Tajuk kita right? Standard Standard kandungan 2.1 Persamaan dan ketaksamaan uh, Bagaimana kita nak selesaikan satu Persamaan kuadratik Ataupun bagaimana kita nak selesaikan Ketaksamaan kuadratik Apa yang dimaksudkan dengan selesaikan persamaan. Okey. Okey, kita lihat contoh satu eh. Selesaikan persamaan berikut menggunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2. Eh. Jadi di sini uh, kita ada uh, apa? Kita ada soalan ni dah tentukan eh kaedah penyempurnaan kuasa 2 digunakan. Eh, untuk mencari nilai X Ini contoh soalan dia Soalan dia ialah X kuasa 2 tambah 4X tolak 7 sama dengan kosong Jadi bagaimana nak selesaikan persamaan ini Maksud dengan kata lain dia bagaimana kita nak cari nilai X Tetapi mesti menggunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2 Okey, langkah pertama pelajar hendaklah memastikan bahawa pekali x kuasa 2 ni mestilah 1. Ha, eh? untuk kaedah penyempurnaan kuasa 2, pastikan uh, x kuasa 2 ni 1. Kalau x kuasa 2 dia 1, ha, eh? untuk ni a ialah 1, b ialah 4 eh, b ialah 4 dan c ialah negatif -7 negatif 7 telah dipindahkan se ke sebelah kanan cikgu jadi dia jadi positif tu, tujuh. okey okey seterusnya pelajar perlu uh, gunakan b bahagi dengan 2 okay. tadi b ialah 4 kan b bahagi dengan 2 lepas tu dikuasa dua kan okay. dikuasa dua kan langkah ini mesti di pakai. Eh, okay. langkah ni mesti diguna pakai, mesti tunjuk ya Langkah ni mesti tunjuk. Sekejap eh. Okey. Dan uh, dia ada tambah B per 2. Lepas tu kurungan di 2 kan. Kiri dan kanan. Sebab kita dah pindahkan 7 ke sebelah kanan cikgu. Maka sebelah kiri kita tambah 4 per 2 kuasa 2 Sebelah kanan pun kita kena tambah 4 per 2 kuasa 2 right? Eh? okay, Untuk pelajar yang cemerlang eh, Selalunya aa, mungkin aa, dia dia nak cepat Jadi dia akan skip aa, langkah ini Dia tidak tulis 4 per 2 eh. Mungkin dia dah congak dalam hati Dia kata 4 bahagi 2 ni ialah 2 jadi bila dia tulis x kuasa 2 tambah 4x tambah 2 kuasa 2 sama dengan 7 tambah 2 kuasa 2 Okey pelajar uh, akan atau kemungkinan akan hilang maka yang penting ini maka pertama dalam exam SPM kalau hilang maka ataupun uh, langkah pertama ni maka dia hilang jawapan walaupun betul akan dikira tetap eh, akan kira tetap salah eh. jadi kena ambil perhatian kena catat nota bahawa Tambah B per 2 mesti ditunjukkan right? Tambah B per 2 kuasa 2 harus ditunjukkan okay, Lepas tu pelajar buat satu kurungan besar right? Dan ambil ni, ni ada X kuasa 2 kan Kita ambil satu X letak di depan Lepas tu 4 bagi 2 ni adalah 2 Jadi kita buat kurungan besar di kuasa 2 kan Mana kita melakukan proses uh, penyempurnaan kuasa kuasa 2 yang ini pula boleh tekan kalkulator. 7 tambah 2 kuasa 2. 7 tambah 4 iaitu 11. Okay. Pindahkan kuasa 2 dia menjadi punca. Tambah tolak punca kuasa 2. Dan jawapan akhir adalah negatif 5.317. Ini ialah punca yang pertama punca yang kedua ialah 1.317. Ha, ini ialah lang, ini ialah x punca-punca dia. Ha, jadi tadi cik, cikgu dah tunjukkan x desmos, ha, desmos. Jadi bolehlah cuba eh, pakai desmos untuk cari jawapan. Betul tak? Katakan ini 1 B ialah 4 B ialah 4 Dan C ialah negatif 7 Okey Ini jawapan dia Negatif 5.317 1.317 Sama tak dengan slide cikgu Sama ya yeah? Negatif 5.317 Dan 1.317 Okey Cikgu teruskan. Okay, kita lihat contoh yang kedua. Okay, mungkin pelajar boleh cuba. Okay, kali ini pekali kita ada dua, ada positif. Eh? Nombor positif, iaitu dua. Okay, gunakan kaedah yang sama, CTS, iaitu completing the square. Macam mana kita nak selesaikan soalan atau persamaan kuadratik ini? ke okay, ingat langkah pertama cikgu ialah pastikan pekali x kuasa 2 kita adalah 1. Okey. Right. Jadi untuk dapatkan pekali x ialah 1, okey. Right persamaan ini kita bahagikan dengan 2. Eh, boleh bahagikan 2. Jadi 5 bahagi 2 dapat positif eh 5 per 2 dan negatif 8 ni kita dah pindah ke sebelah kanan cikgu iaitu akan jadi positif 8 bila dibahagi 2 dapatlah 4. Eh. Jadi langkah 1 tu dah dah dan mengikuti syarat dia iaitu perkali X kuasa 2 adalah sah, 1. Okay, sekarang kita lihat bagaimana kita nak teruskan. Eh? Okay, B ialah 5 bahagi dengan 2. Eh? Right? Jadi, dia punya langkah kedua ialah uh, kita tambah kurungan B per 2. B bahagi 2. 5 per 2 bahagi dengan 2. Lepas tu, dikuasa 2 kan. Right? Kiri dan kanan kita buat benda yang sama iaitu tambah b per 2 lepas tu dikuasa dua kan okey okey masih ingat lagi tak langkah yang ketiga masih ingat langkah yang ketiga pelajar boleh buat uh, buat apa kurungan yang besar eh right? buat kurungan yang besar lepas tu uh, ambil x eh ambil satu x daripada x kuasa 2 ni letak di dalam kurungan Selesaikan yang warna merah ni. 5 per 2 bagi 2 Dapat 5 per 4 Lepas tu Dikuasa 2 kan eh, Proses penyempurnaan kuasa 2 Sedang berlangsung Dan untuk bahagian belakang ni Tekan je kalkulator eh, Tekan saja kalkulator Maka boleh hmm. dapat 89 Bahagi dengan 16 Lepas tu pindahkan 2 Pindahkan 2 ke sebelah Kanan cikgu dia akan jadi set pun, uh, apa uh, punca kuasa 2 87 uh, 89 16 tambah dan tolak dan selesaikannya eh, right. jawapan dia ialah x sama dengan 1.109 atau x sama dengan negatif 3.609 jadi ini cikgu dah uh, kita gunakan apps eh, right. Gunakan apps desmos Masukkan A ialah 2 Masukkan B ialah 5 Dan masukkan C yang negatif 8 Maka punca dia ialah 1.108 Dan juga 1. Eh, 3, negatif 3.608 Ini daripada pengiraan desmos Okey Pelajar pastikan jawapan akhir eh X kita bagi 4 sekurang-kurangnya 4 angka bererti Kalau soalan ada menyatakan berapa Contoh 3 tempat perpuluhan Atau 4 angka bererti Kita kena ikutlah Ikut soalan Boleh ya eh, pelajar okay, Kita akan teruskan pada contoh yang ketiga okay, Kita lihat contoh yang ketiga Sama juga soalan Kita gunakan kaedah penyempurnaan kuasa dua untuk selesaikan persamaan. Okey, ini contohnya. Okey. Uh, mungkin cikgu bagi satu minit untuk pelajar cuba soalan ini. Eh. Right. Boleh cuba eh. Okey. Uh, pelajar, syarat pertama ialah A mesti positif 1. Eh, A mesti positif 1 Ataupun perkali X kuasa 2 Ialah 1 Tapi soalan ni dia negatif 1 Jadi apa yang kita buat Kita uh, Jadikan eh, Kita buat sedikit pengiraan Kita jadikan uh, X negatif 1 ni Jadikan pada 1 eh. Jadi boleh bahagi dengan negatif 1 right? Darab dengan negatif 1 So negatif dapat jadi positif right? Yang tambah 6 akan, uh, okay? akan dapat Negatif 6 Okay. 9 akan dapat negatif 9 okay. Syarat pertama dah tercapai Di mana A adalah uh, positif 1 Okey Lepas tu pindahkan negatif sembilan ke sebelah kanan cikgu Dia akan jadi sembilan B ialah negatif enam per dua ha, Ini selalu pelajar Ini selalu pelajar uh, akan apa? Pelajar akan lupa tulis né, negatif enam Negatif enam ni jangan lupa tulis Dia mesti negatif enam dan 9. Okey, ini jawapan daripada apps eh, apps Dismos menunjukkan negatif 1.243 dengan 7.243. Right? So kita lihat betul tak sama tak? Negatif 1.243 dengan 7.243. Sama eh? Jadi kelebihan penggunaan Dismos ni ialah pelajar boleh gunakan Desmos uh, ini untuk mendapat juga jawapan eh? okay. kita cuba soalan contoh yang keempat right? contoh yang keempat what happen atau apa jadi kalau A kita ialah negatif 3 right? pelajar boleh cuba dulu Okay. Kalau uh, A kita yang negatif 3, right, apa terjadi? Kita jadikan dia 1. Right. Jadi persamaan ini kita boleh bahagikan dengan negatif. Right, boleh bahagikan dengan negatif 3. Right. Okey, kita sambung uh, untuk soalan ini. Okey, pelajar dah bahagi. Kita bahagi negatif 3. Bahagi negatif 3 untuk semua persamaan. Jadi, positif 6 ni bahagi negatif 3. Dia akan dapat uh, negatif 2. Okey. Negatif 1 bahagi dengan negatif 3 dapat positif 1 per 3. Ha? Okay. Jadi di sini A kita ialah 1, B ialah negatif 2 dan C kita ialah 1 per 3. Ha? Okay. Ingat kita mesti tunjukkan step di mana Negatif 2 ialah B bahagi dengan 2 Lepas tu dikuasa 2 kan Tambah kiri tambah kanan Ha, step ini mesti ditunjukkan ha, Sebab step ini akan Memberikan kita Satu maka eh, Step ini Selalunya pelajar cemelang ha, Dia terus Contohnya dia anggap negatif Dua bagi dua ni ialah satu eh, Terus tulis satu Jadi mungkin dia akan hilang Maka di sini Okey Step yang seterusnya Buat satu kurungan besar eh, Ambil X ni tulis di depan X lepas tu uh, negatif 1 right? negatif 1 tulis di sini dikuasa 2 kan eh? ok macam mana dapat 2 per 3 tekan kalkulator untuk kira eh? Right? kira negatif 1 per 3 tambah 1 eh? Right? negatif 1 per 3 tambah 1 dapatlah 2 per 3 maka jawapan akhir nanti ialah 0.1835 dan 1.817. Okey. Okey, sekarang cikgu nak gunakan uh, kita cuba buat penyempurnaan kuasa 2 tetapi soalan dia ialah dalam bentuk am. Ha, iaitu AX ha, Fungsi kita Atau bukan fungsi Persamaan kuadratik kita ialah AX kuasa 2 tambah BX Tambah C sama dengan kosong ha, Buat benda yang sama Langkah dia tetap sama okay, Iaitu Pindahkan tambah C ni Pindah ke sebelah Dia, dia akan jadi tolak C Dan oleh kerana Perkali X kuasa 2 ha, Perkali X kuasa 2 ni bukan bukan satu eh? Jadi kita bahagikan dengan A Semua ni bahagi dengan A eh? Dapatlah X kuasa 2 Tambah B per A X Sama dengan C Negatif C bahagi dengan A eh? Lepas tu Sekarang ni A dah jadi satu B kita eh? B ialah B per A Dan C ialah C uh, C ialah C per A eh, ha, Bila pindah ke sebelah sana Dia negatif C per A Jadi yang penting ni ialah B ha, Kita ambil B ni B per A ni bahagi dengan 2 Jadi dia dapat B per 2A Lepas tu dikuasa 2 kan Kiri dan kanan eh Kiri dan kanan Buat benda yang sama Okay. Lepas tu yang ni kita akan dapat uh, B kuasa 2 tolak eh, per 4A kuasa 2 tolak dengan C per A. Eh, right. pindahkan 2, dia jadi punca. Eh, right. punca kuasa 2. Cikgu tunjukkan sikit. Eh. B kuasa 2 tolak C. Okey. Bagi 4A kuasa 2. Lepas tu yang ni ialah A kan. Okey. Kita nak samakan dia punya penyebut dia. Jadi yang ni perlu darab dengan 4A. Jadi, atas pun dengan 4A. So, apa yang kita dapat ialah B kuasa 2 tolak 4AC bahagi dengan 4A kuasa 2. Bila dia dipunca kuasa 2 kan, right, penyebut dia nanti akan kita dapat ini ialah B kuasa 2 tolak 4AC tambah tolak. Right, penyebut dia nanti akan dapat 2A. 2A Lepas tu pindahkan tambah B Bahagi 2A ke sebelah kanan Maka dia akan jadi Tolak B Tambah tolak B kuasa 2 tolak 4AC Per 2A Jadi kita dah nampak eh? Right? Cikgu rasa yang ni Semua pelajar eh, sangat familiar dengan Rumus ini eh? Right? Ini adalah rumus Kaedah rumus eh, yang kita boleh gunakan untuk mencari uh, nilai X bagi satu persamaan kuadratik jadi untuk penyelesaian persamaan kuadratik sebenarnya kita ada tiga kaedah saya eh. patah balik pada sini untuk persamaan kuadratik kita ada tiga kaedah kaedah satu uh, pelajar telah belajar pengfaktoran eh. telah belajar pengfaktoran saya putar kat sini tak nampak Okay, kaedah satu ialah pengfakturan pelajar dan belajar semasa di tingkatan dua. Dan juga di tingkatan empat matematik. Kaedah kedua, CTS. Completing, uh, completing the square. Yang cikgu sebut tadi, penyempurnaan kuasa dua. Dan kaedah yang ketiga, yang cikgu nak perkenalkan ialah penggunaan rumus. Right? So, kita lihat bagaimana nak gunakan rumus eh. Okey, untuk rumus ini adalah rumus. Sebenarnya rumus ni hasil daripada penyempurnaan kuasa 2 bagi uh, bentuk am iaitu a right, ax kuasa 2 tambah bx tambah c. Right, bagi satu persamaan bentuk am eh, kuadratik persamaan kuadratik bentuk am. So, di sini a adalah 2, ini adalah a, b ialah -2 dan C ialah negatif 3. Right. Jadi, uh, masukkan saja. Pelajar hanya masukkan uh, semua pemalar ni masuk ke dalam rumus. Dengan betul, eh? mesti pastikan masukkan dengan betul. Di mana B ialah negatif 2. Eh, right. negatif 2 kuasa 2 Tolak 4 okay. 2 ialah A dan C ialah negatif 3. Bila semua eh, semua pemalar dimasukkan dengan betul, pelajar akan dapat maka. Maka langkah pertama iaitu K1. Okey. Dan seterusnya pelajar boleh tekan kalkulator. Right? Eh? Boleh tekan kalkulator dapat jawapan pastikan jawapan dalam empat angka bererti. Right? Eh? Kalau soalan tadi sebut maka jawapan biarlah dalam empat angka bererti. Okey. Okey. Kalau pelajar tak tunjuk step ini eh, pelajar tak tunjuk step ini. Jangan bimbang. Pelajar tidak kehilangan markah. Masih dapat markah penuh. Eh, ini ialah N1 eh. Tapi langkah rumus ini mesti ditunjukkan eh, kalau yang rumus ni pun tak ditunjukkan terus saja EQN eh, EQN boleh tekan kalkulator eh, terus EQN pelajar akan terus dapat K0 and not tak ada markah eh. tak ada markah Okey pelajar boleh cuba eh, kita cuba soalan ini Yeah. Okey cuba soalan ini. Eh cuba lihat contoh 7 eh selesaikan persamaan berikut menggunakan kaedah rumus di mana a eh a kita ialah negatif -2. Ini adalah a. b ialah 7, +7 dan c ialah +6. Eh bila dah pastikan a b c maka bolehlah terus apply dalam rumus eh, Rumus dia ialah X sama dengan negatif B Tambah tolak Set B kuasa 2 tolak 4AC Bahagi dengan 2A Ok Jadi Boleh tekan kalkulator Dan dapat jawapan dalam eh, Dalam 4 angka bererti eh, Pelajar boleh cuba eh, Cuba tekan kalkulator Eh, dapat tak EQN empat angka bererti ok, samalah eh. cikgu akan terang kalau pelajar tak tunjuk step ini step yang cikgu warnakan warna kuning ni tak, tak ditunjukkan eh. Right? pelajar masih ada maka K1 eh. dengan syarat semua nilai ni dimasukkan dengan betul lepas tu Tekan EQN, dapat terus jawapan pun boleh. Eh, ini N, N1. Jangan terus bagi jawapan tanpa menggunakan rumus. Boleh, eh, pelajar? Eh? Okay. Okay, uh, kita akan teruskan right, soalan seterusnya contoh tujuh selesaikan persamaan berikut menggunakan kaedah rumus okey cikgu bagi uh, pelajar satu minit cuba eh, right? cuba selesaikan soalan ini tentukan a tentukan b dan tentukan c dulu eh, right? lepas tu baru gunakan uh, kaedah rumus eh gunakan rumus untuk dapatkan jawapan Okey, untuk A. Eh? A adalah 3, B ialah negatif 11, C ialah 6. Eh? A, B, C. Lepas tu, cuba masukkan. Masukkan nilai-nilai A, B, C dalam rumus. Di mana A ialah 3, eh? B ialah negatif 11. Okay, masukkan pelajar jangan terus kira jangan tulis yang ni sebelas tunjukkan ada negatif di depan tunjukkan Aik. Lepas tu uh, masukkan masukkan ABC dalam rumus lepas tu boleh tekan EQN dapatkan jawapan Aik. berapa ada ada tak pelajar yang kira berapa jawapannya? kalau ada boleh tuliskan jawapan sama tak dengan jawapan cikgu okey a uh. Selain kalau kalau kita lihat jawapan kali ini ialah nombor jawapan ialah 3 dengan 2 per 3 mungkin antara pelajar ada yang nak gunakan kaedah pengfakturan. eh, tak salah eh, gunakan kaedah pengfakturan, cuma pelajar harus pastikan bila menggunakan kaedah pengfakturan, eh, jangan tulis dalam bentuk pecahan eh, jangan tulis dalam bentuk pecahan Okay, contoh yang ini Pelajar harus tulis uh, Kurungan X tolak 3 Kurungan 3X tolak 2 Sum dengan kosong right? Jangan tulis X to, uh, tolak 3 Lepas tu X tolak 2 per 3 Itu salah eh? Pastikan ini adalah integer Kalau menggunakan kaedah pengfakturan Jadi bagi cikgu uh, Cikgu rasa Kaedah rumus dia paling Selamat Eh antara tiga kaedahlah kaedah, lah. kaedah penyempurnaan kuasa dua kita kita buat apabila kehendak soalan. Eh dan kaedah rumus ni biasanya digalakkan untuk men terus menggunakan rumus. Okey. Cikgu dah cover untuk uh, persamaan kuadratik, sekarang kita masuk pula ke taksamaan kuadratik. Eh bagaimana nak selesaikan soalan yang melibatkan ketaksamaan kuadratik eh, cara dia tak sama dengan persamaan kuadratik eh okey ini adalah ketaksamaan ni dia melibatkan simbol-simbol julat lah eh okey contoh soalan 8 selesaikan ketaksamaan berikut soalan dia ialah 3x kuasa 2 Tolak X, tolak 10 lebih kecil. Eh? Simbol ni ialah simbol ketaksamaan. Right, lebih kecil daripada kosong. Jadi bagaimana nak selesaikan soalan ini? Right. Okay, pelajar boleh anggapkan, right, anggapkan persamaan ini ialah persamaan kuadratik 3x kuasa 2 tolak x tolak 10 sama kosong lepas tu tekan EQN untuk dapatkan eh, right, dapatkan dia punya punca eh, right, dapatkan punca dia Okey, ini ialah contohnya. Kita akan dapat dua punca. Okey, satu ialah negatif lima per tiga. Eh, satu ialah negatif lima per tiga. Cikgu akan tunjukkan cara yang, cara macam mana buat eh. Okey. Pelajar dah tekan EQN. Jadi pelajar dapat dua punca. Satu ialah negatif 5 per 3. Satu lagi ialah 2. Eh. Ini soalan dia. 3X kos 2. Tolak X. Tolak 10. Lebih kecil daripada kosong. Okey. Pelajar buat proper. Eh. Kurungan ni buat, uh, buat eh, buat yang betul iaitu 3x tambah 5 yang ni ialah x tolak 2 jadi punca dia kalau EQN dalam kalkulator kita dapat negatif 5 per 3 dan 2 lepas tu untuk menenten, untuk tentukan sama dia positif atau negatif kita lihat eh, kita lihat nombor 3 jadi nombor 3 ni ialah nombor positif kan. Jadi letaklah positif di sini. Dia akan berselang seli. Positif, negatif, positif. Hanya lihat pada A ni. Nombor yang perkali X kuasa 2. Right? Lepas tu tuliskan simbol eh. Simbol X kat sini. Saya gunakan warna lain. Saya gunakan warna merah. Right? Tulis X di sini. Tulis X di sini. Dan juga tanda ketaksamaan. tanda kesaksamaan kalau lihat cikgu eh, semua akan hala ke uh, sebelah kiri eh, iaitu lebih kecil eh. okay, untuk mencari jawapan julat kita lihat pula soalan dia soalan dia yang lebih kecil daripada kosong lebih kecil daripada kosong eh, maksud dia negatif, negatif eh. nombor yang lebih kecil daripada kosong contoh negatif 1, negatif 2 jadi nombor negatif so kita ambil area negatif Maka salin inilah julat Julat X ialah di antara Negatif 5 per 3 Dan juga 2 Ok Itu cara dia Ok kita cuba soalan 9 Selesaikan ketaksamaan berikut eh, ketaksamaan yang ini melibatkan tanda lebih besar lebih besar daripada kosong eh. so langkah pertama kembang dulu x eh, x tolak 2 lepas tu kuasa 2 kembang dapat x kuasa 2 tolak 4x tambah 4 Right. Eh. Lepas tu pindahkan Pindahkan negatif Pindahkan 3x ni ke sebelah sebelah kiri dapat negatif 3x yang negatif pindah ke sebelah kiri dapat positif eh, tambah 8 ok nampak ini nampak satu ketaksamaan kuadratik akan terbentuk di mana A dia ialah positif eh, A dia positif jadi di sini pelajar boleh tekan EQN eh, anggap dia ni ialah persamaan Okay. anggap dia ialah satu persamaan kuadratik ok, x kuasa 2 tolak 7x tambah 12, sama kosong buat di tepi lah eh buat di tepi, jadi uh, pelajar dapat dua jawapan iaitu x sama dengan 3 atau x sama dengan 4 jadi kurungan nanti ialah x tolak 3 x tolak 4 sama kosong So, apa yang pelajar buat ialah Buat satu garis Tuliskan dia punya punca-punca Tiga -punca, dan empat okay. Oleh kerana A A ialah positif Jadi di sini kita letak positif Positif, negatif, positif Hai Okay, letakkan simbol X dan juga simbol ketaksamaan. Semua ke sebelah kiri eh, semua ke sebelah kiri itu lebih kecil. Okey, soalan soalan bunyi dia ialah lebih lebih besar daripada kosong. Eh? lebih besar maka pilih area positif. Eh, area positif. Jadi julat dia jawapan akhir ialah X lebih kecil daripada 3 atau X lebih besar daripada 4 okay. Okay, Kita sambung ada soalan Saya rasa ada 4 slide lagi eh. Kita sambung Okay, soalan ini eh. Boleh pelajar cuba tak? Right, pelajar cuba selesai, selesaikan ketaksamaan berikut 12 tambah 4x tolak x kuasa 2 Right, lebih besar daripada kosong Ini susunan dia right, Tak ikut bentuk am lah. Kita susun semula Okey, yang ini cikgu dah tekan EQN. Right? ada dua jawapan. X ialah negatif 2 dan X ialah 6. Right? susun dalam kurungan. Tetapi kenapa tanda ini telah berubah? Right? kenapa tanda ini telah, telah uh, berubah? Jadi pelajar kena tahu kenapa dia berubah. Eh? Okey. Hmm. 12 tambah 4x tolak x kuasa 2 lebih besar daripada kosong jadi kita susun semula negatif x kuasa 2 tambah 4x tambah 12 lebih besar daripada kosong ok, kita bahagikan negatif 1 atau kita darab negatif 1 right? kepada semua uh, untuk ketaksamaan ini Maka yang negatif akan jadi positif Yang positif akan jadi negatif Yang ni akan jadi negatif So bila kita membagi satu nombor dengan negatif Atau kita darab satu nombor dengan negatif Maka tanda ketaksamaan ni akan berubah Daripada lebih besar menjadi lebih kecil Lepas tu kita faktorkan, Macam biasa X tolak 6 X tambah 2 Sebab itu tanda dia telah berubah Okey Tanda dia telah berubah Okey Jadi mm, Ini adalah Kita lihat sini eh Sebab sini eh Okay. A dia ialah positif So kawasan ni ialah positif negatif positif eh? Right? dan dia adalah lebih kecil eh? Right? letak tanda X letak tanda X letak X letak tanda ketaksamaan ok, dia adalah negatif negatif ialah X di antara negatif 2 dan 6 ini jawapan dia okay. Okay. Dalam syllabus eh dalam DSKP untuk soalan ketaksamaan ataupun kita kata julat ni pelajar akan belajar tiga kaedah. Eh, right? tiga kaedah. Macam tadi cikgu secara umum lah cikgu gunakan kaedah yang umum. Eh, right? kalau soalan ada menyatakan selesaikan satu ketaksamaan menggunakan contohnya menggunakan kaedah lakaran graf maka pelajar kena akur dengan kaedah ini pelajar kena buat graf. Baik. Right? Okey, contohnya kita ambil contoh tadi, 3 ni adalah a ialah 3 eh. A3 maksud dia dia lebih besar daripada Kosong. Jadi graf ini dia adalah graf senyum. Baik, right? graf senyum. Pelajar lukis graf. Baik. Right? Cari punca dia. Dia ada dua punca kan. Titik a uh, titik X dia. Satu ialah 2. Satu ialah negatif 5 per 3. Right? Negatif 5 per 3. Dan lihat soalan dia. Soalan dia ialah lebih kecil. Lebih kecil. Jadi kawasan yang kita nak cari yang lebih kecil. Eh? Iaitu Y lebih kecil daripada kosong. Atau Fx lebih kecil daripada kosong kosong So kita ambil kawasan ini Kawasan di bawah paksi X eh? Right? Kalau atas ni lebih besar Maka julat dia ialah di antara Negatif 5 per 3 Dan juga 2 2 okay? Ini ialah kaedah Lakaran graf okey Pelajar tunjuk eh? Tunjuk yang ini jangan tak tunjuk kurungan 3x tambah 5 lepas tu kurungan x tolak 2 mesti tunjuk eh gunakan proper way untuk tunjuk jangan terus saja pelajar EQN dapat dua punca lepas tu lukis graf eh, tanpa langkah ini eh, eh, kita tak nak macam langkah penting ni kehilangan makalah eh? Okay, kita lihat semula uh, soalan 2 tadi untuk ketaksamaan. Tapi kali ini uh, katakan soalan dia minta menggunakan kaedah garis nombor. Eh, katakan soalan minta menggunakan kaedah uh, garis nombor. Jadi, cikgu ambil balik soalan yang sama tadi. Mula-mula eh, kita kembang. Eh, Cara nak kembang. Eh. X tolak 2 kuasa 2. Jadi, X kuasa 2. Dan negatif 2, bila kuasa 2, dia jadi positif 4. Yang tengah-tengah ni, negatif 2 darab dengan X. Eh, negatif 2 darab dengan X, dapat negatif 2X. Darab dengan 2 sekali lagi, jadi negatif 4. Eh, negatif 4X. Itu cara nak kembang lah. Okay, bila dah kembang, lepas tu pindah 3X. Pindah negatif 8 ke sebelah kiri cikgu. Lepas tu Pemudahkan Dapatlah X kuasa 2 Tolak 7 X tambah 12 eh? Dan kita cik, Pelajar boleh EQN eh? EQN dapat 2 punca Satu ialah 3 Satu lagi 4 Cikgu tulis 3 Lepas tu 4 Okay. Okay. Macam mana nak pilih titik ujian eh, titik ujian ialah satu titik eh, yang lebih kecil daripada tiga. Cikgu ambil kosong lah. Ambil kosong senang eh. Ambil kosong mudah. Lepas tu titik ujian di antara tiga dan empat. Kita pilih tiga perpuluhan lima. Titik ujian lebih besar daripada empat. Cikgu pilih lima. Masukkan nombor yang kita pilih tu dalam kurungan ini. Dalam kurungan eh, gantikan di tempat X. Jadi, kosong tolak tiga ialah negatif tiga kosong tolak empat yang negatif empat bila negatif dengan negatif dia akan dapat positif kawasan ni positif eh? Right? sini pula bila kita masukkan titik titik ujian masuk ke dalam ketaksamaan gantikan nilai x kita dapati nilai yang diperoleh adalah lebih kecil daripada kosong iaitu dia adalah negatif Alright. Yang ini kita akan dapat dia po positif. Eh, positif. Jadi ikut soalan ni dia nak lebih besar. Lebih besar maksud dia dia nak positif. Jadi julat dia kita ambil kawasan yang positif. Right. Eh, kaedah ni ialah kaedah garis nombor right. Eh, maka tulis jawapan akhir x lebih ber, lebih kecil daripada 3 x lebih besar daripada 4 mungkin ada antara akan tulis 4 lebih kecil daripada x eh right. okey kita masuk kaedah slide ini slide yang terakhir juga rasa kaedah jadual eh right. bagaimana menggunakan kaedah jadual untuk selesaikan ketaksamaan kuadratik eh right. Selesaikan ketaksamaan berikut Soalan yang sama tadi Cikgu ambil Jadi uh, Buat eh, right, Buat cara yang betul tadi Kita jadikan dia Positif eh. Maksud dia dia ialah X kuasa 2 Lepas tu Tolak 4X Tolak 12 Tanda akan berubah eh, right. Cikgu dah terangkan tadi Kenapa tanda berubah sebab kita dah bahagi atau darab dengan nombor negatif maka tanda ketaksamaan akan berubah tanda ketaksamaan ni akan berubah kalau kita bahagi atau darab dengan nombor negatif sementara kalau kita tambah atau tolak dengan nombor negatif tanda ketaksamaan tidak akan berubah ini ialah uh, apa kefahaman yang pelajar dah terima di menengah rendah eh. okey jadi, uh, di sini kita akan dapat punca dia ialah negatif 2, kita ada negatif 2 dan 6. Right? Negatif 2 dan 6. So, jadi negatif 2, satu lagi 6. So, untuk julat, julat yang pertama ni yang lebih kecil daripada negatif 2, yang ini ialah di antara negatif 2 dan 6 dan yang ini ia lebih besar daripada 6 eh, lebih besar daripada 6 so uh, yang ini kita just salin eh, salin ke dalam jadual bracket ni salin ke dalam jadual yang ini ialah X tolak 6 darab dengan X tambah 2 ok kalau untuk X lebih kecil daripada negatif 2 ambil satu titik eh, contohnya cikgu ambil negatif 3 negatif 3 masuk gantikan dalam x ini so negatif 3 negatif 6 maka ini akan dapat negatif 9 iaitu nombor negatif okey ambil titik cikgu ambil titik kosong kosong lepas tu tolak 6 dapat negatif yang ni cikgu ambil 7 7 tolak 6 positif Ha, okay, tulis negatif, negatif, positif Begitu juga dengan X tambah 2. Kita gantikan negatif 3 tambah 2 So yang ni akan dapat negatif 1 okay. Negatif uh, yang ni kosong eh Kosong tambah 2 kita akan dapat positif Dan 7 tambah 2 nombor dia ialah positif okay. Yang ni kurungan pertama darab dengan kurungan yang kedua Maksud dia negatif darab dengan negatif jadi positif Negatif, negatif, positif Negatif darab dengan positif Dapat negatif eh? Dan Positif darab positif dapat positif Jadi Lihat pada soalan Soalan ni kita dah ubah tanda Kita nak lebih kecil Lebih kecil daripada kosong Maka jawapan dia julat di antara eh? X di antara Negatif 2 dan enam ini adalah jawapannya okey sebelum cikgu undur diri uh, cikgu buat kita buat rumusan buat sedikit rumusan apa yang kita dah belajar hari ini Hari ini kita dah selesaikan persamaan kuadratik Ada tiga kaedah Satu ialah pengfaktoran Kaedah yang kedua Penyempurnaan kuasa dua Iaitu completing the square kaedah yang ketiga ialah penggunaan rumus. Bagi, bagi cikgu, cadangan cikgu ialah penggunaan rumus paling selamat. Eh? kalau pelajar yakin, pastikan uh, jawapan dia ada dalam integer. Eh? Bukan pecahan, bukan nombor perpuluhan. Eh? CTS ni biasanya dia soalan minta. Eh? Kalau soalan kehendaki, Pelajar gunakan penyempunan kuasa dua maka gunalah kaedah CTS. Eh dan kenapa kita belajar CTS? Eh selain menggunakan untuk selesaikan persamaan kuadratik. Eh kita juga akan menggunakan CTS dalam melakar fungsi kuadratik. Itu di bahagian kedua kelas cikgu yang bahagian kedua. Okey untuk ketaksamaan kuadratik ada tiga kaedah juga. Baik, kaedah 1 boleh gunakan mm graf. Kaedah 2 gunakan garis nombor. Baik, dan kaedah 3 boleh gunakan jadual. Baik, ikut soalan. Kalau soalan kata uh, gunakan graf, gunakan graf, Baik, ataupun dan seterusnya. Baik. Okay. untuk uh, kelas akan datang kita akan lebih fokus kepada fungsi kuadratik bagaimana rupa grafnya apakah kesan ABC eh, terhadap bentuk dan juga kedudukan graf eh. yang ni cikgu akan lebih banyak menggunakan uh, aplikasi Desmos eh. Okay, cikgu rasa hari ni cukup eh untuk uh, penerangan atau perbincangan kita pada hari ni uh, cikgu ucapkan terima kasih kerana telah menonton uh, ataupun mengikuti kelas uh, matematik tambahan kali ini, okay, kita akan jumpa pada uh, masa akan datang. Okay bye.